gelendong berulir dan nut yang disesuaikan untuk aplikasi yang rumit. Besar, rumit, kukuh, dan tepat. Bornemann Gewinde Technik. Rakan kongsi dan pakar global Anda untuk penyelesaian tersuai, tanpa kompromi. Bornemann, kesempurnaan perindustrian dari negara Jerman. Diperbuat daripada pasukan dinamik yang menyampaikan komponen berulir yang disesuaikan kepada pelanggan seluruh dunia. Kami merupakan syarikat keluarga dan kini sudah sampai ke generasi ketiga. Kami mendukung perkongsian, kestabilan, dan kemapanan. Tradisi ialah asas kami kepada pembinaan penyelesaian pintar masa depan. Bornemann ialah pembawa inovasi dan penyelesai masalah. Kami turut mengendalikan bahan eksotik seperti Inconel, Superduplex, Titanium, atau Keluli Anti-Magnetic. Komponen berulir kami yang disesuaikan digunakan apabila kualiti, kejituan, dan keselamatan diutamakan. Dalam kuasa angin atau teknologi nuklir, di dasar laut atau angkasa lepas, dalam pengeluaran minyak atau teknologi perubatan yang canggih. Bersama rakan kongsi penyelidikan yang terkemuka, kami sentiasa menjalankan pembangunan dan pembaikan. Pasukan pintar untuk penyelesaian pintar. Ulir dengan sensor terintegrasi untuk perlindungan terhadap beban berlebihan, mengesan kerosakan dan memperbaiki keselamatan. Permukaan dengan struktur mikro menawarkan ketahanan yang tiada tolok bandingan. Sebagai syarikat keluarga, kami tahu segala-galanya bertumpu kepada orang di Bornemann, orang yang berdedikasi memastikan bahwa kami kekal sebagai rakan kongsi yang boleh diharap untuk aplikasi yang paling mendapat permintaan oleh pelanggan kami pada masa depan. Bornemann mengutamakan kejituan.